Hai semua, selamat kembali. Hari ini kita nak bercakap tentang cuba teka apa? Cuba teka. Siapa salah teka abang blok? Hari ini kita nak bercakap tentang jerawat pasir. Ya, akhirnya saya buat juga video pasal jerawat pasir ni. Sebab abang rasa sangat annoyed dengan soalan-soalan korang. Setiap kali abang buat video, korang tanya pasal jerawat pasir je. Buat video pasal blackhead, korang tanya jerawat pasir. Buat video pasal sunscreen, korang tanya pasal jerawat pasir. Fine! Hari ini kita cakap pasal jerawat pasir, okay? So, dalam video hari ini kita akan bercakap pasal apa tu jerawat pasir. Punca yang menyebabkan jerawat pasir. Bahan-bahan yang patut korang elakkan kalau korang ada jerawat pasir. Dan apa bahan yang korang perlu gunakan sekiranya korang ada jerawat pasir. So kalau korang berminat nak tahu pasal info-info ni, teruskan menonton. Jerawat pasir ni ialah biji-biji kecil yang timbul kat muka kita, selalunya di bahagian T-zone kita ni, terutamanya di bahagian dahi. Dan biji-biji ni tak ada mata macam jerawat biasa. Biasanya keluar biji-biji bonggol sahaja, dan dia selalunya akan merebak jadi makin banyak. Biji-biji kecil mula-mula start kat tengah ni, lepas tu lama-lama dia merebak jadi banyak dekat seluruh dahi. Kadang-kadang dekat bahagian pipi pun keluar. Dan ni biasanya tak ada mata macam jerawat biasa. Jerawat pasir ni dalam bahasa Inggeris disebut fungal acne. Dan ni ialah sejenis jerawat yang disebabkan oleh kulat ataupun fungus, okay? Ini bukan jerawat biasa yang disebabkan oleh bakteria. So kalau korang pakai ubat-ubat jerawat biasa macam benzoyl peroxide ke, kat atas jerawat pasir ni, dia tak akan berkesan, tak akan buat apa-apa. Biasanya dia datang dengan sedikit kegatalan, okay? Memang korang akan rasa gatal-gatal. So kalau korang mengalami benda tu sekarang kat muka korang, itulah dia jerawat pasir. Ada beberapa sebab. Sebab pertama dia ialah disebabkan kulit muka yang terlalu berminyak. Sebab tu kita selalu nampak jerawat pasir ni pada muka orang yang mempunyai kulit berminyak, okay? Orang yang biasanya ada jerawat, dia juga ada masalah jerawat pasir. Bila korang tak kawal pengeluaran minyak kat muka korang tu, korang biarkan muka korang terlalu berminyak, setiap hari terlalu berminyak, korang tak buat apa-apa, korang biarkan je macam tu, itulah yang menyebabkan jerawat pasir tu boleh muncul. Sebab kulat fungus ni, korang kenalkan kulat biasa macam dekat tandas ke dekat longkang tu, dia hidup di dalam tempat yang lembap-lembap. Sebab tu bila kulit kita terlalu berminyak, kulat tu boleh hidup kat situ, okay? Dia mula hidup kat situ, dia bertapak kat situ, lepas tu dia membiak bila korang tak buat apa-apa. Yang kedua, dia juga boleh disebabkan peluh yang terlalu banyak, okay? Kalau muka korang tu jenis yang kuat berpeluh dan korang tak buat apa-apa, okay? Lagi-lagi waktu pakai makeup, sayang nak sentuh makeup tu, takut tertanggal, korang tak buat apa-apa, itu juga boleh menyebabkan jerawat pasir. Yang ketiga, disebabkan oleh cuaca yang terlalu panas dan lembab. Dan sebab tu kita banyak nampak masalah jerawat pasir ni di negara-negara Asia yang panas macam Malaysia ni. Itu memang suasana yang sangat-sangat digemari oleh kulat ni, dia suka. Kadang-kadang kulat dari negara lain pun datang ke Malaysia nak bercuti kat sini sebabkan cuaca kita ni. Dan yang keempat ialah bahan-bahan dalam produk kecantikan ataupun makeup korang. Ada bahan-bahan yang menyebabkan jerawat pasir ni keluar. Okay, dan sebab itulah ada orang yang kata bila dia pakai satu produk ni, tiba-tiba jerawat pasir keluar. Itu disebabkan oleh bahan-bahan yang ada dalam produk tu. Help me. It's like the phone's coming on. Sometimes I feel like giving in my heart. Kalau korang tengah ada jerawat pasir kat muka korang sekarang, ada beberapa bahan-bahan dalam produk kecantikan korang yang korang perlu elakkan, okay? Nak atau tak nak, korang kena elakkan. Kalau korang pakai barang-barang ni sekarang, tolong buang, ketepikan dulu dan cari produk-produk yang tak ada bahan-bahan ni. At least sehingga jerawat korang tu sembuh, lepas tu baru korang boleh gunakan produk-produk korang yang sebelum ni, okay? Tapi kalau sekarang produk-produk yang korang pakai ni mengandungi bahan-bahan ni, tolong stop sekejap kalau korang nak jerawat pasir korang sembuh, okay? Kalau tak nak, tak apa, pakai, teruskan. Okay, so bahan pertama yang korang perlu elakkan ialah fatty acid. Okay, fatty acid ni sangat banyak terkandung dalam produk-produk skincare kita. Macam palmistic acid, linoleic acid, lauric acid, myristic acid. Abang akan listkan dekat description nama-nama bahan yang korang perlu elak ni. So please baca dekat description nanti, okay? Jenis-jenis fatty acid ni memang banyak dalam produk kecantikan kita, dan benda ni akan buatkan jerawat pasir tu makin subur, okay? So kalau korang nampak bahan ni dalam produk yang korang pakai sekarang, tolong hentikan. Yang kedua, benda yang korang tak boleh pakai ialah apa-apa facial oil, okay? Hampir semua jenis facial oil macam argan oil ke, rosehip oil ke, jojoba oil ke, kebanyakan oil ni semua korang tak boleh guna, okay? Sebab facial oil macam ni sangat lembab, bila letak kat muka korang hanya akan buatkan jerawat pasir korang tu lagi gembira, bahagia. Korang macam tabur baja dekat muka korang bagi dia hidup lagi subur. So elakkan penggunaan facial oil pada waktu ni, okay? Ketiga, korang kena elakkan produk yang mengandungi ester. Kadang-kadang dekat bahan tu dia akan tulis ester, kadang-kadang dia tak tulis, tapi korang boleh kena pasti bahan ni sebab di hujung perkataan dia tu dia akan tulis ATEA, okay? Macam isopropyl palmitate, isopropyl mistriate dan glycerin stearate.
sorbate, okay? Juga bahan yang korang perlu elakkan ialah polysorbates, okay? Biasanya ini ditulis dalam produk-produk korang, iaitu polysorbates 20, 40, 60 ataupun 80. Dan bahan terakhir yang korang perlu elakkan ialah galactomyces. Galactomyces ialah ekstrak yeast yang terhasil daripada penapaian beras. So fermentation ni, penapaian, proses fermentation dan penapaian ni melibatkan kulat ataupun fungus, okay? Dan sebab itulah produk-produk yang mengandungi galactomyces ni korang perlu elakkan. Saya akan subuhkan lagi jeruk pasir korang tu, okay? Contoh, saya pernah recommend Secret Key Starting Treatment Essence ni yang kandungan utama dia ialah galactomyces, okay? So kalau korang ada jerawat pasir, elakkan daripada guna produk ni ataupun essence daripada SK2 dan Misha macam tu, okay? Okay, so apa bahan-bahan yang korang perlu cari dalam produk kecantikan korang untuk bantu rawat masalah jerawat pasir ni? Bahan pertama yang sangat mujarab dalam merawat jerawat pasir ialah madu ataupun propolis extract. Madu ni ialah bahan semula jadi yang bersifat antimicrobial, okay? Dia akan bunuh kulat-kulat fungus-fungus pada jerawat pasir korang tu. So apa-apa saja produk yang mengandungi madu atau propolis extract bagus untuk korang, okay? Okay, madu ni bukan saja bantu untuk hydrate dan lembabkan muka korang, dia juga sangat mujarab untuk merawat jerawat dan juga jerawat pasir. Yang kedua ialah salicylic acid ataupun BHA, okay? So apa-apa saja produk korang, sama ada toner, serum, essence yang mengandungi BHA, boleh bantu untuk rawat jerawat pasir korang tu. Yang ketiga ialah apa-apa produk yang mengandungi sulfur. Ni susah sikit nak cari tapi dia memang sangat-sangat berkesan, okay? Sulfur tu bila kita letak kat muka, dia akan hasilkan satu bahan kimia yang saya tak ingat apa nama dia, tapi bahan kimia tu sangat-sangat toksik untuk jerawat pasir. Bila kena bahan kimia tu, dia akan mati terus. Okay, bahan keempat yang korang perlu cari ialah ketoconazole. Bahan ni agak susah nak cari kat Malaysia dan biasanya bahan ni tak diletak dalam skincare, okay? Biasanya bahan ni cuma ada dalam shampoo anti-klimomor. Kalau korang buat search sikit dekat Google, korang akan jumpa perbincangan di mana diorang gunakan shampoo Nizoral ataupun apa-apa shampoo yang mengandungi ketoconazole ni untuk rawat jerawat pasir diorang, okay? Diorang letak shampoo tu dekat jerawat pasir diorang selama 5-10 minit macam tu, lepas tu diorang basuh dan jerawat pasir diorang sembuh. Susah sikit nak cari kat Malaysia tapi korang boleh dapatkan daripada Lazada ataupun Shopee. Apa rutin yang korang perlu buat sekiranya korang tengah mengalami jerawat pasir kat muka? Okay, kalau jerawat pasir tu tengah subur dekat muka korang, ada beberapa benda yang korang kena elakkan daripada buat, okay? Yang pertama, dalam rutin penjagaan kulit korang, korang kena minimalkan step-step yang korang buat, okay? Yang paling minimal, paling basic saja untuk muka korang. Basuh muka, toner, moisturizer, sunscreen, dah siap. Korang tak nak muka korang terlalu lembab. Sebab tu hanya akan menyuburkan lagi jerawat pasir korang. Tapi korang masih perlu hydratekan muka korang. Jadi buat step yang minimal saja. Elakkan terlalu banyak layer kat muka korang. 7 layer skin method tu, yang di mana korang tepek essence sampai 7 kali kat muka tu, elakkan benda tu. Dan juga korang perlu elakkan penggunaan sheet mask, okay? Sheet mask macam ni, di mana korang letakkan muka korang selama 10-15 minit tu, lepas tu korang buang. Jangan buat benda tu sekarang sebab benda tu memang sangat-sangat melembabkan muka korang dan dia akan tu akan menyuburkan jerawat pasir korang. So elak daripada buat semua benda ni, okay? Apa yang abang sarankan korang buat dalam rutin penjagaan muka korang pada waktu ni saja, pada waktu korang tengah mengalami jerawat pasir ni, okay? Bersihkan muka, jangan gunakan oil cleanser. Elakkan pada masa ni, okay? Sebab macam kita cakap tadi, minyak ni sangat melembabkan muka, dia hanya akan bantu kulat-kulat tu untuk membiak. So instead of oil cleanser, korang gunakan micellar water, okay? Micellar water saja pada waktu ini untuk remove makeup korang sebagai step pertama dalam double cleansing korang. Untuk remove makeup kotoran jadah tu semua, gunakan micellar water. Tapi micellar bukan sebarang micellar water, korang kena cari juga micellar water yang tak ada bahan-bahan yang menyuburkan jerawat pasir korang tu, okay? Contohnya micellar water daripada L'Oreal dan Garnier ni, korang boleh dapatkan kat Wasa atau Guardian saja, harga pun murah dan diorang tak mengandungi bahan-bahan yang patut korang elakkan ni, okay? Lepas tu step kedua, korang cuci muka dengan menggunakan facial wash yang biasa. Untuk part facial wash ni, tak kisah korang pakai apa saja facial wash yang korang dah biasa guna, yang penting tak mengandungi SLS, alkohol dan seboleh-bolehnya tak ada fragrance. Ni tak kisah sebab korang cuma letak kat muka dan kemudian korang basuhkan. Yang ketiga ialah hydrate muka korang, okay? Biasanya orang yang ada jerawat pasir ni, dia kulit berminyak. Bila korang tak hydrate muka korang, itulah yang menyebabkan minyak makin banyak keluar. Makin banyak keluar minyak, makin kuat, makin membiak korang punya jerawat pasir tu. So pastikan korang hydrate muka korang betul-betul, sama ada menggunakan toner, lotion, essence ataupun serum, okay? Pilih satu. Dan sekali lagi, pilih produk yang tak mengandungi bahan-bahan yang patut korang elakkan tu, okay? Apa-apa produk hydrating yang mengandungi honey atau propolis extra ni sangat bagus untuk korang dan juga BHA, okay? Dan seterusnya, of course, korang perlu pakai moisturizer. Seboleh-bolehnya korang cari moisturizer yang berbentuk gel, okay? Sebab gel ni tak terlalu melembabkan muka, cepat menyerap pada muka korang. Dia akan bantu kekalkan kelembapan kat muka korang. Dan terakhir sekali ialah sunscreen korang. Sunscreen ni susah sikit sebab banyak sunscreen kat luar sana yang mengandungi fatty acid dan juga minyak yang patut korang elakkan. Tapi masih ada sunscreen kat luar sana yang sesuai untuk korang gunakan, iaitu macam sunscreen daripada Nature Republic ni ataupun Watson Aqua UV Protection ni, okay? Dua-dua ni tak mengandungi alkohol. Kalau ada pun di bawah-bawah sekali. Kalau boleh, jangan cari sunscreen yang kandungan alkohol dia sangat tinggi, okay? Sebab tu akan mengeringkan muka korang dan buatkan muka korang tambah berminyak, okay? Okay, so itu dia minimal 5 step saja yang korang perlu buat pada ketika korang mengalami jerawat pasir. Saya nak ingatkan dulu, kalau korang mengalami masalah jerawat pasir ni, okay, tak bermaksud korang perlu pakai semua barang-barang
barang yang saya suggestkan tadi, okey? Tak bermaksud korang perlu cari semuanya, cleanser, toner, moisturizer, sunscreen yang ada kandungan honey ataupun BHA dalam dia. Tidak, korang tak perlu buat macam tu. Cukup sekadar korang gunakan contohnya toner yang ada BHA, cleanser, moisturizer atau sunscreen. Korang guna yang biasa yang tak ada BHA pun tak apa, okey? Ataupun contohnya cukuplah sekadar korang gunakan moisturizer yang mengandungi madu, honey dan produk lain korang tak mengandungi honey, tak apa, okey? Tak perlu. Contohnya kalau korang pakai AHA, BHA akan keringkan kulit muka korang. So korang perlu hydrate muka korang menggunakan produk-produk lain ni, okey? Satu lagi benda yang korang boleh buat untuk rawat jerawat pasir korang ialah menggunakan madu asli. Madu asli yang kita makan, yang kita minum kat rumah tu, okey? Tapi pastikan korang cari madu yang betul-betul asli, bukan madu-madu murah yang RM5 kat kedai. Itu dah banyak campur gula. Cari madu asli dan korang sapukan dekat bahagian jerawat pasir korang tu dan biarkan sekejap dalam masa 5 hingga 10 minit ke macam tu. Lepas tu korang basuh, okey? Madu ni akan bunuh kulat-kulat dekat jerawat pasir korang tu. Korang please jangan tulis kat ruangan komen, "Abang, produk ni tak okey ke? Cleanser ni okey tak? Toner ni boleh tak? Sunscreen ni tak boleh ke?" Please jangan tanya saya macam tu kat ruangan komen. Saya dah bagi tahu dalam video ni bahan-bahan yang korang patut elakkan dan bahan-bahan yang korang perlu cari. So tolong buka website Watson ataupun Guardian dan website Sephora ke dan tengok bahan-bahan tu sendiri, okey? Paling senang korang check bahan-bahan ni dekat kosdna.com dan juga skincarisma.com, okey? Check kat situ. Korang boleh tengok semuanya kat situ. Korang boleh tengok sendiri. Tolong jangan tanya abang kat ruangan komen sama ada produk tu okey atau tak, okey? Okeylah, saya rasa tu sahaja untuk hari ni. Saya harap sangat yang saya menjawab soalan korang dan membantu korang dalam mengatasi masalah jerawat pasir kat muka korang ni. Dan harap-harap lepas video ni tak adalah orang tanya lagi pasal jerawat pasir dekat video seterusnya. Tolonglah abang. Kalau korang rasa video ni membantu, jangan lupa sharekan video ni dengan kawan-kawan korang yang lain yang mengalami masalah yang sama. Sharing is caring, okey? Jangan kedekut. Kongsi. Okay, jumpa lagi dalam video akan datang. Terima kasih semua. Bye.